Hilir, hidung. Hah? Hidung, hidung, hidup. Hijau, hijab. Hir, hik. Hikmah. Hu, hujan. Hulu, hu. Han. Ah. Hujan. Eja, eja. Suhu, j, e, h, da, hujah. Huruf, huma, hutan, hukum. Hutan, hukum. Hilang. Hilang. Ha? Hilang? Hulang. He, he. Hulang. Hulang. Ya Allah, kaki tergedik, gedik, tergedik, gedik. Hulang. Li. Ha? His ear, her, l. I like her life. Her life. Hempas. Hempapa. Ah.